Assalamualaikum kelas. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Pagi. Sehat semua? Sehat. Oke. Tidak ada yang sakit kan? Tidak. Tapi si aja macam sakit saja nih. Dalam Miss mana ada sakit? Semalam dia on call Miss, tuh tuh. Ayo. Oke. Masih ingat kan nama Miss? Masih. Boleh Miss tahu? Boleh. Mana kamu lupa lama cuti kan? Siapa nama Miss? Nuratika. Apa kita punya code khusus? HT 0122512. Oke. Tarik hari ini? Lupa. 11 hari bulan 2021. Oke. Kehadiran macam mana? Semua hadir kan? Hadir. Semua hadir, tidak konten kan? Tidak. Oke, 10/10 bagus. Kekalkan kehadiran begitu ya, boleh? Oke, Miss. Oke. Sekarang Miss mau tahu apa tajuk kita belajar hari ini? Pengenalan kepada salad. Oke, pengenalan kepada salad. Oke. Siapa sini pernah buat salad? Tidak Tidak pernah. pernah? Pernah nampak sih. Pernah nampak? Makan? Makan Pernah juga lah. Makan pernah. Jadi salad apa yang kamu pernah makan? Fruit salad. Fruit salad. Wah. Itu siapa yang buat? Ada family buat kah ataupun macam mana? Makan di Makan di kedai. Makan di kedai. Ya, makan di kedai. Oke. Tulis lebih Jepang. Boleh kan? Boleh. Oke. Hari ini kita belajar tentang salad dan tujuan pembelajaran kita pada hari ini ada 4. Kita pertama terangkan definisi salad, kedua kategori salad, ketiga jenis-jenis daun salad, keempat menu salad appetizer. Tahu apa itu appetizer? Tidak. Dia pembuka selera. Jadi pembuka selera mestilah menu dia salad kan, pembuka selera untuk bagi kita punya merangsangkan selera kita makan sebelum makan makanan yang berat. Paham? Paham. Ini tujuan dia semua dan nanti semua bagi perhatian di slide. Boleh? Boleh. Oke. Oke, macam yang Miss cakap tadi, tujuan pembelajaran kita pada hari ini ada 4: definisi salad, kategori salad, jenis-jenis dan salad, dan menu salad appetizer. Paham kan? Paham. Oke. Oke. Definisi salad. Salad boleh menjadi di antara paling berwarna-warni, berperisa, berkhasiat dan menarik mata pada menu hidangan. Salad boleh dihidangkan secara hidangan tunggal, ala carte, atau menjadi pelengkap untuk hidangan lain, atau pembuka selera untuk hidangan set lengkap table di hot. Kenapa di sini Miss cakap salad paling berwarna-warni Sebab dan berperisa? menarik. Ya, menarik. Menarik kan? Ada kelihatan menarik di mata. Di mata para Oke.
Salad terdiri daripada herba dan sayuran yang boleh dimakan. Ianya akan digabung dengan dressing, dihidangkan sejuk atau dimakan mentah. Kebanyakan salad dihidangkan sejuk dan biasanya bersama dressing dan hiasan. Salad adalah berasaskan sayuran, buah-buahan, daging, makanan laut, telur, pasta dan keju. Di sini ada kamu tidak paham kah? Dressing tu, kamu tahu apa tu dressing? Tidak. Dressing untuk salad, dia tahu? Tidak. Dressing tu dia untuk menambah rasa pada salad. Contoh mayonis. Itu dipanggil dressing. Paham? Paham sudah? Okey. Kalau ada yang tidak paham tanya. Okey. Sekarang kita masuk kategori salad. Kategori salad ada 5. Tahu apa semua tu 5? Tidak. Okey. Tidak paham. Ini bagi tahu. Okey, yang pertama salad pembuka selera, kedua salad ringan, ketiga salad hidangan utama, keempat salad berasingan, dan kelima salad dessert. Jadi ini kelima-lima ada dia punya fungsi ya. Oke, Miss. Okey, kita tengok. Okey, salad pembuka selera. Fungsi utama salad ini adalah untuk merangsangkan selera. Hidangan pertama sebelum diikuti sup, makanan utama dan dessert. Porsinya tidak boleh terlalu banyak sehingga mengenyangkan. Salad hijau adalah salad yang popular untuk memenuhi kategori salad ini. Kombinasi bahan seperti keju, udang dan isi ketam walaupun sedikit berupaya menambah daya tarikan. Faham di sana? Ada soalan? Tidak. Okey. Kemudian salad ringan. Kebiasaannya salad ini dihidang bersama hidangan utama. Fungsinya sama seperti hidangan iringan, kombinasi perlulah menarik. Sebagai contoh, salad hijau segar bersama hidangan stik lada atau coleslaw bersama burger. Hidangannya mestilah ringan serta tidak berlemak. Salad yang berat seperti salad yang tinggi kanji dan proteinnya haruslah dielakkan kecuali hidangan utamanya adalah ringan. Di sini paham? Paham. Ada yang mau tanya? Tidak? Tidak. Okey. Salad hidangan utama. Salad hidangan utama mestilah cukup lengkap dan mengandungi kandungan protein yang tinggi seperti daging, ayam dan makanan laut. Contoh salad hidangan utama seperti Chef Garden salad iaitu campuran sayuran hijau segar, hiasan daging, makanan laut serta keju. Faham? Paham. Salad berasingan. Fungsi utama salad ini adalah untuk mencuci dan melegakan tekak. Setelah menikmati hidangan yang berlemak serta berempah, seterusnya menyegarkan selera malah ia menghilangkan kesan makanan utama, terutama yang berlemak sebelum menikmati dessert. Contoh salad berasingan ialah salad campuran yang mempunyai bahan-bahan sayuran hijau dan sayuran lain seperti timun dan tomato. Okey, faham kan? Paham. Yang last, salad dessert. Salad dessert selalunya manis dan mengandungi bahan-bahan seperti buah-buahan, gelatin manis, kacang dan krim. Selain itu apa lagi boleh dibuat dessert? Macam ice cream, begitu dia boleh buat dessert. Okey? Kalau anu Miss, macam apa itu namanya? Ice cream. Yang apa nama itu? Puding? Bukan. Bukan. Kue. Ya, kue yang Kuih apa? karena buat ada cuan gitu yang bertutup begini. Kuih apa tuh? Mangkuk. Kuih apa tuh? Tidak apa, nanti selepas ini boleh tanya Miss lagi, boleh? Boleh. Okey, Miss teruskan. Okey, ini jenis-jenis daun salad. Tahu tak jenis-jenis daun salad macam mana? Selain yang kubis kita selalu makan tu. Tidak. Dia pernah. Miss kasih tunjuk Saya. Okey. Ini iceberg lettuce, bahan paling popular dalam hidangan salad, sus yang kuku, padat dengan rasa sederhana, ranggup, daun berwarna hijau pucat. Tekstur rangupnya lebih lama bertahan dibandingkan dengan daun salad yang lain. Sesuai digunakan di dalam campuran burger. Pernah nampak tak dia punya rupa bentuk dia macam mana? Tidak kan? Miss kasih tunjuk dia punya rupa begini. Oh. Pernah nampak? Pernah nampak, pernah beli, pernah makan? Ya. Pernah kan? Okey. Tahu sudah? Tahu. Okey, mesti ingat nanti Miss tanya kamu tidak
Tidak tahu? Nah, habislah. Boleh? Oleh. Oke, sekarang Roman letters. Pernah nampak kah? Tidak. Saya pernah nampak. Nanti Miss kasih tahu ya, Miss kasih terang dulu. Salad ini panjang, struktur daun longgar, bahagian pucuk berwarna hijau gelap dan berdaun kasar. Tekstur rangup dan rasa manis, ia mudah dikendalikan dan disimpan dengan baik. Ia penting untuk Caesar salad, sering dijumpai di dalam apa jenis menu appetizer. Dia pernah nampak kan? Tidak. Ini dia punya bentuk. Nampak? Pak. Pernah makan kan? Pernah. Pernah beli? Hmm. Sekarang Boston lettuce. Ia kecil, bahagian atas struktur lembut dan berdaun rapuh. Ia berwarna hijau tua di bahagian luar dan hampir putih di bahagian dalamnya. Daunnya mempunyai rasa yang sederhana dan struktur yang halus. Pernah nampak kah? Tidak. Dia pernah nampak? Tidak. Bisa kasih tengok lagi. Dia bentuknya begini. Pernah beli kah atau tidak? Tidak tahu. Kurang pasti. Kurang pasti. Jarang-jarang nampak. Ya. Oke. Sekarang chicory atau curry Indian. Berbentuk runcing, berkeriting, daunnya berlingkar, berstruktur pejal dan mempunyai rasa pahit. Berdaun hijau tua pada bagian luarnya, manakala umpelurnya berwarna kuning atau putih. Dapat bayangkan kah macam mana bentuk itu apa daun salad yang Miss kasih maksudkan? Bolehlah sedikit. Boleh? Macam mana bentuknya? Yang keriting. Keriting. Hijau tua. Oke, dia bentuk begini ya. Oh. Pernah beli kah? Pernah makan kah? Tidak. Tidak kan? Miss pun tidak pernah. Chicory. Jadi dia punya bentuk begini. Paham? Paham. Oke. Chicory ya? Chicory. Oke, sekarang frizzy. Pernah nampak kah? Tidak. Tidak kan? Frizzy adalah sejenis tumbuhan yang sama seperti chicory. Namun kaedah penanamannya menggunakan cara yang membuatnya menjadi lebih lembut dan membuatnya menjadi mempunyai rasa yang kurang pahit. Bahagian lapisan luarannya berdaun kuning lembut, nipis dan ringan. Berbeza antara satu sama lain dan rasanya sederhana. Dia lebih kurangnya, tapi kamu dapat bayangkan macam mana bentuknya sudah tuh? Tidak. Tidak? Dia begini. Dia dekat sama dengan itu chicory, tapi dia lain sedikit kan bentuknya kita tengok. Dia hidup di laut itu, Miss. Dia hidup di Miss laut. pun kurang pasti, dia bukan di laut nih. Dia bukan di laut. Nampak sudah biasa ada perbezaan dia? Nampak. Oke. Ini paham sudah kan? Ada mau tanya? Beda. Oke. Sekarang bagian indeks. Berbentuk bujur dengan susunan daun rapat, daun berbentuk tajam seperti lembing. Saiznya adalah di antara 6 inci ataupun 10 hingga 15 cm panjang. Berwarna kuning, kehijauan, ke putih, berdaun rangup, bertekstur seperti lilin dan mempunyai rasa pahit. Tahu nggak bentuknya macam mana? Tidak. Tidak. Dia begini, warna putih. Pernah nampak kah? Pernah makan? Tidak. Tidak. Dia jarang. Oke. Ada mau tanya? Tidak. Oke, paham sudah tuh? Paham. Sekarang watercress. Ia biasanya digunakan sebagai hiasan, berdaun bujur, telur yang kecil, dan berwarna hijau tua. Ia mempunyai rasa yang tajam dan pedas. Hanya daunnya saja diguna dalam penyediaan salad. Kamu dapat bayangkan macam mana bentuknya saladnya? Tidak. Tidak? Oke. Hanya daunnya saja digunakan dalam penyediaan salad. Dia punya bentuk begini. Hanya daun saja kita ambil. Pernah nampak? Pernah makan? Tidak. Tidak. Tahu. Tidak juga. Tidak tahu. Kata tahu bang Nena makan pun. Sebab Dia pedas. pedas, gara-gara pedas. Oke. Di sini paham? Paham. Oke. Ini sekarang kita masuk
contoh menu salad appetizer yang ada. Di sini pasta and green salad, seafood salad, vegetable salad, legume salad, fruit salad, potato salad, meat salad. Ini dia punya bahan-bahan nih. Pasta and green salad itu dia punya bahan utama mestilah menggunakan pasta kan. Oke, yang kedua seafood salad apa dia punya bahan utama? Udang lagi, sotong, Ikan. kentang. Oke. Vegetable salad? Sayur-sayuran. Anda. Oke, legume salad dia tahu. bijirin seperti ke kacang. Oh. Oke. Ini fruit Buah-buahan. salad buah-buahan. Potato salad Potato. kentang kan yang dihancur macam yang di KFC itu pernah makan kan? Iya, pernah. Oke. Meat salad Daging. Oke. Daging lambu. Daging kerbau. Daging punya student Daging ini. ayam. Paham sudah? Oke. Oke, ini tahu nggak apa namanya? Ini apa? Menu. Salad Green salad. ini apa? Dinamakan green salad. Green salad. Atau Pasti? salad hijau. Iya. Oke. Salad ini dinamakan green salad atau salad hijau karena bahan dasar utamanya adalah sayuran yang memiliki bentuk daun seperti kubis, selada, dan bayam. Paham kan? Paham. Oke. Ia juga baik untuk yang ingin diet karena kalorinya yang rendah. Siapa-siapa yang mau diet tuh ngam nih. Chicken tuh. Siapa diet? Saya Shikin. Oke. Sini paham kan? Paham. Sini Neksa, boleh? Oke. Ini bone salad seperti green salad. Bahan utamanya tetap sayuran, namun ia boleh ditambah daging, kentang ataupun telur rebus. Oke. Bone salad juga disajikan bersama sos mayonis kental yang membuat rasanya semakin sedap apabila dimakan. Ini dia punya contoh gambar bone salad. Pernah nampak kah? Tidak. Pernah makan tidak juga? Tidak. Mau rasa? Mau. Nanti tem amali kita buat lah, boleh? Boleh. Oke. Sekarang, Miss mau tanya apa nama dia punya apa nih? Fruit salad. Fruit salad. Buah-buahan. Oke. Good. Fruit salad yang terdiri dari semua potongan buah-buahan segar, potongan buah seperti apple, kiwi, anggur, strawberry dan sebagainya. Dituang dengan Mayonis. Kalau tidak mau tuang mayonis pun boleh juga. Ikut Jadi makan dari begitu, kita, Mas? ya makan begitu. Ikut kita Oh. punya selera lah macam mana. Ya boleh dimakan pada waktu pagi ataupun pada waktu di siang Hari. Oke, good. Sini paham kan? Paham. Oke. Yang ini tahu kapan ya? Vegetable salad. Oke, good. Vegetable salad. Ya, vegetable salad menggunakan sayuran yang tidak berbentuk daun. Contohnya seperti tomato, timun dan brokoli. Sorry. Oh, paham sudah. Paham sudah? Paham. Dia tidak menggunakan sayur yang berdaun. Iya. Paham? Ya. Oke. Vegetable salad juga boleh ditambah bahan lain seperti potongan daging, ayam atau telur Telur rebus. Dia boleh dicampur ayam. Kalau tuh yang fruit salad tadi, ngapa kita mau campur ayam atau daging? Tidak. Nah, Sebab jadi dia buah-buahan saja. oke, good. Yang ini vegetable dia boleh letak. Dari kita mau letak ataupun tidak. Tapi kalau miss letak lah. Apa? Miss pernah makan tuh? Vegetable Salad. salad pernah? Oh. Mau buat kah? Mau. Oke, nanti kita buat. Ini tahu apa? Pasta salad. Oke, good. Bahan utama pasta salad adalah Pasta. Biasanya diubah berbagai macam pasta yang dicampurkan dengan rebusan daging dan sayuran. Kemudian dicampur dengan sos atau sedikit parutan Keju. Pernah rasa? Pernah buat? Tidak. Mau buat? Mau. Oke, nanti kita buat. Sini paham? Paham. Oke. Ini tahu apa? Tidak. Tidak. Caesar salad. Oh. Salad satu ini adalah jenis salad yang paling sedikit menggunakan sayuran dan tidak menggunakan buah. Caesar salad hanya menggunakan selada dan Tomato. ditambah irisan daging, ayam, keju, lalu disiram dengan olive oil dan sedikit perahan lemon.
Ini olive oil ataupun lemon tuh boleh dipanggil dressing. Macam tuh mayonis. Paham? Paham. Oke. Paham silakan. Paham. Iya, Miss. Ini tahu apa? Tidak? Tidak. Salad. Oke. Greek salad atau summer salad. Greek salad terdiri daripada potongan tomato, timun, paprika hijau, irisan bawang merah, feta cheese, buah zaitun, sos olive oil, dan oregano. Oregano tuh kamu pernah nampak kan? Tidak. Dia pernah nampak? Nanti kita buat di kitchen nampak. Kamu nampak tuh di kitchen macam mana bentuknya, boleh? Boleh. Oke. Greek salad memiliki rasa yang sangat segar sehingga sesuai dimakan pada musim Panas. Oke, ini contoh dia. Paham? Ada mau tanya? Tidak. Oke. Oke, paham sudah kak? Paham. Betul-betul paham? Ya. Ya, Miss. Oke. Miss akan edarkan kertas penerangan untuk yang slide yang Miss ajar nih. Jadi semua dalam kertas penerangan ini ada. Kamu tengok dan baca. Paham apa yang tertera di dalam tuh kertas? Kalau ada yang kamu tidak paham, kamu tanya Miss. Boleh? Boleh. Oke. Miss bagi kamu baca dulu 15 menit. Miss, yang macam kita belajar juga kan? Ya, itu yang apa yang kita belajar yang sekejap tadi dalam two slide. Semua Miss sudah letakkan dalam kertas penerangan. Jadi kamu boleh tengok, kamu boleh baca. Dan kalau ada apa-apa kamu tidak paham, kamu tanya Miss. Jangan kamu diam. Boleh? Boleh. Oke. Ada masalah, Jurena? Oke. Ada mau tanya Miss Teda? Tidak. Miss, yang ini nanti Waldorf salad ini apa? Ada dalamnya, ada punya dalam apa penerangannya. Boleh baca? Oke, sudah? Belum. Oke. Tidak, Pak Miss. Oke. Sekejap lagi Miss mau tanya kamu nih. Oke, Miss. Apa? Boleh kan? Miss, sudah po. Sudah yang menggunakan membuahkan ini. Mau buat nanti? Mau. Oke. Miss akan bagi sudah kertas tugasan. Jadi Miss minta kamu buatlah, boleh? Boleh. Oke. Oke, Miss. Tapi sebelum Miss bagi, Miss mau tanya kamu soalan dulu, boleh? Kamu Boleh. sudah baca tadi kan? Sudah. Oke. Soalan Jepang. Oke, soalan pertama. Siapa mau jawab berdiri ya, ke tangan boleh? Boleh. Berikan 2 jenis kategori salad. Siapa boleh bagi? Saya, Miss. Oke, Jurena. Dua kategori salad. Yang pertama ialah salad pembuka selera. Oke. Mau kasih tahu nggak Miss dia punya apa? Mau bagi tahu pun boleh. Kalau tidak mau pun dari Jurena saja. Oke, fungsi utama salad pembuka selera. Fungsi utama salad pembuka selera ialah untuk merangsangkan selera. Porsinya tidak terlalu banyak sehingga mengenyangkan. Oke. Satu jam Miss. Dua apa tuh? 2 soalan nih. Bagikan 2 kategori salad. Oke, jawaban yang kedua salad dessert. Salad dessert selalunya manis dan mengandungi bahan-bahan seperti buah-buahan, gelatin manis, kacang dan krim. Oke, terima kasih Jurena. Betul kan Miss? Betul. Boleh duduk. Terima kasih. Bagus jawaban yang dibagi. Oke, soalan kedua. Saya, Miss. Belum lagi Miss bagi soalan. Semangat ya, Miss. Si Ashikin selalu begini. Selalu begitu. Belum lagi Miss habis soalan sudah dia duluan jawab.
Dia sudah menawarkan diri kan? Ya. Oke, berikan 3 jenis sayuran salad yang tadi Miss ajar. Apa? Oke, terdapat 3 jenis sayuran salad. Yang pertama, iceberg lettuce. Oke. Sebentar saja. Kedua, Boston lettuce. oke, yang ketiga, Chicory. oke, chicory. Oke, terima kasih. Oke. Terima kasih Ajol, bagus jawaban yang diberi itu. Walaupun belum lagi soalan Miss bagi sudah duluan kan? Mau jawab semangat betul. Oke, terima kasih. Oke, soalan ketiga. Apakah 4 menu salad appetizer? Siapa boleh jawab? Saya. Oke, sila jawab. 1 fruit salad, Oke, kedua seafood salad, oke, ketiga meat salad, dan keempat vegetable salad. oke, good. Terima kasih. Jadi, Miss anggap kamu sudah paham apa yang Miss ajar Ya. dan kamu sudah tahu kan? Ya. Oke. Miss mau bagi kamu kertas tugasan. Boleh? Boleh. Miss mau kamu buat. Ini kertas tugasannya apa yang kita belajar tadi. Oke? Oke. Kasih pasing-pasing bagi. Dalam kertas soalan ini ada mengandungi 3 bahagian, yaitu bahagian A, B, dan C. Jawab semua soalan di bawah dengan merujuk kepada kertas penerangan yang Miss bagi tadi. Boleh? Boleh. Oke, sila buka dulu tuh kertas. Jadi cek ada ABC kertas soalan dia. Kalau tidak bagi Miss. Miss mau kamu hantar. Ada masalah tidak? Tidak. Oke. Miss mau kamu hantar kertas tugasan ini besok. Sebelum jam 9 pagi mesti ada sudah di atas meja Miss. Miss mau semua hantar. Oke? Oke. Jangan ada yang tidak antara. Miss, yang hantar tuh ketua kelas kah atau masing-masing? Kalau boleh ketua kelas yang apa tuh pungut ambil di tempat semua pelajar, lepas tuh antar di meja Miss. Boleh. Siapa ketua kelas? Joraina. Joraina. Nanti Joraina antar. Boleh? Oke, Miss. Miss mau kamu kasih siap. Boleh? Boleh. Ada apa Mbak mau tanya? Tidak. Jadi pahamkah semua apa yang Miss Paham. ajar tadi? Paham. Tentang tujuan pembelajaran, terangkan definisi salad, sudah tahu tadi? Sudah. Kategori salad, Sudah. jenis-jenis dan salad, Sudah. menu salad appetizer. Sudah. Oke. Semua paham kan? Paham. Jadi Miss harap kamu boleh paham apa yang Miss ajar tadi. Jadi itu sajalah kelas kita. Oke, sebelum Miss kasih akhir nih kelas, minggu depan kita akan belajar tentang breakfast. Masuk breakfast sudah. Sekarang appetizer Maksud kita breakfast belajar. apa, Miss? Makanan-makanan breakfast? Ya, makanan breakfast. Oh, Boleh? Boleh. Jadi Miss mau kamu Baca. baca dan paham, sebab nanti sebelum kita mulakan pembelajaran nanti Miss tanya kamu tahu sudah apa yang perlu dijawab. Boleh? Boleh. Oke, itu sahaja. Bolehlah berehat. Sudah, Miss. Boleh. Terima Oke, kasih. selamat Assalamualaikum. Terima kasih, Miss. Terima kasih, Miss. Sama-sama.